Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat sejahtera murid-murid Baiklah untuk subjek matematik tingkatan 1 Bab 5 ungkapan algebra Untuk video ini cikgu akan sambung Subtopik 5.2 Iaitu ungkapan algebra melibatkan operasi asas aritmetik Di mana sebelum ni 5.1 Kita telah pelajari apa itu pemboleh ubah, apa itu ungkapan algebra, kemudian kita dah lihat apa itu sebutan serupa, sebutan tak serupa, bagaimana pula dengan pekali. Okey, itu semua kita dah belajar dalam subtopik 5.1. Sekarang ni kita nak lihat 5.2 berkaitan dengan operasi asas aritmetik. Bila cikgu sebut operasi asas aritmetik bermaksud ia adalah operasi tambah, tolak, darab, dan bahagi. Okey, waktu masa uh, awal bab 1 kita ada juga gunakan operasi asas aritmetik melibatkan integer. Okey, masih sama tambah, tolak, darab, bahagi. Okey, untuk video ini, okey, kita akan belajar untuk operasi tambah dan tolak dahulu. Okey, untuk pembelajaran akan datang barulah cikgu terangkan operasi darab dan bahagi supaya kamu boleh lebih fokus. Okey, faham. Boleh buat dulu untuk operasi tambah dan tolak. Sebab tu pada akhir pembelajaran, objektif cikgu untuk kali ini, murid akan dapat menambah dan menolak dua atau lebih ungkapan algebra. Ingat lagi ungkapan algebra, apa syarat untuk ada ungkapan algebra? Satu mesti ada nombor, dua mesti ada operasi. Okey. Mesti tambah tolak darab bahagi. Untuk ini tambah tolaklah. Kemudian syarat yang ketiga mesti ada pemboleh ubah iaitu huruf yang diwakilkan kerana kita tak tahu sesuatu nombor tersebut. Okey. Baiklah murid-murid sebelum cikgu teruskan dengan contoh satu, kita imbas kembali uh, penambah apa ni? pendaraban berkaitan dengan uh, integer sebab walaupun kita buat operasi menambah dan menolak ok, kita kena buat uh, perhatikan juga kalau ada tanda kurungan ok, dia kata kat sini apabila tanda positif di depan tanda kurung digugurkan tanda bagi sebutan dalam tanda kurung pening nak baca ni kan ok, yang ini saja kita nak ulang kaji baik, sebelum ni kita pernah belajar negatif darab negatif positif Kemudian kita dah tahu positif darab negatif positif positif. Okey, negatif darab positif negatif. Positif darab negatif negatif. Okey, kita akan gunakan benda ni. Okey, operasi darab ini, okey, kita boleh tukarkan juga dengan tanda kurungan negatif darab dengan tanda, apa jumpa tanda kurungan negatif akan dapat positif. Jadi sebab tu yang dapat yang bawah ni eh. Kalau kita perhatikan tengok eh. Ini tanda kurungan. Kurungan ini bermaksud operasi darab. Okey yang kat luar ni adalah tetamu di luar. Okey kita nak masuk dalam kita kena bersalam-salam operasi dalam. Cikgu biasanya guna nak fahamkan untuk tanda kurungan ni, yang di luar ni tetamu, yang dalam kurungan ni tet uh, orang dalam rumah. Jadi bila tetamu nak jumpa masuk dalam rumah, dia kena salam setiap orang dalam rumah. Sebab lah negatif tu tanda salam tu kita ibaratkan operasi darab. Jadi negatif mesti darabkan dengan A dulu. Jumpa dengan orang rumah yang pertama. Sebab tu kita akan dapat negatif A. Kemudian negatif kita darab pula dengan B. Salam dengan orang ke rumah yang kedua. Sebab tu negatif darab positif itu yang dapat negatif B. Okey. Begitu juga yang bawah ni. Negatif darab A. Negatif A. Negatif darab negatif B. Okey. Negatif jumpa dengan negatif. Okey ni. Negatif darab negatif positif. Sebab tu lah dia tukar tanda sini. Positif. Jadi sangat penting eh, kalau tanda kurungan, kamu kena tukar tanda di dulu. Baik, kita tengok contoh satu. Permudahkan setiap yang berikut. Yang pertama adalah 3x tambah 5y tambah 8x tolak y tolak 9. Okey, kita salin semula. 3x tambah 5y tambah. Okey, nampak ni ada tanda kurungan. Bila tanda kurungan di hadapan, Okey, kita kena tengok. Oh, sorry. Cikgu letak selebar sebelum Y pula. Tolak Y, tolak 9. Okey. Tengok eh. Yang ini, depan ni tanda positif. Okey. Kalau depan, tak perlu kita buat apa-apalah. Kita nak tengok yang belakang ini. Okey. Kalau tengok perhatikan belakang ni, ini tanda positif. Ini 8. Kalau positif, tak ada masalah. Sebab apa? Positif. Darab 8X. Dan kita tuliskan balik. 3x tambah 5y. Ini ungkapan algebra yang pertama. Tambah positif darab 8x, positif 8x. Okey, yang ni pula, ni kurungan ni, positif darab dengan negatif y. Ni darab eh. Kita akan dapat negatif y. Kenapa negatif y positif darab dengan negatif? Yang ni. Positif darab negatif negatif. Beza tanda akan dapat tanda negatif. Kemudian yang ni positif darab lagi dengan negatif 9. Okey, positif darab negatif kita akan dapat negatif 9. Okey, langkah pertama kita buang tanda kurungan tu dulu. Buang tanda kurungan. Dah tak ada tanda kurungan. Langkah kedua, kita cari sebutan serupa. Kan cikgu dah ajar sebutan serupa pemboleh ubah yang sama. Kita kumpulkan mana pemboleh ubah yang sama. Nak tak nak keliru. Okay. Cikgu pun dah ajar tanda kotak-kotak ni. 3x tambah 5y tambah 8x tolak y tolak 9. Okey, kita susunkan dia. Mulakan dengan 3x. Kemudian 8x. Cari sebutan yang serupa letak kumpulkan. Okey, kemudian y pula. 5y tolak y. Okey, 9 ni dia dia pemalar, tak ada pemulih ubah, tak ujung. Okey, kita kumpulkan sebutan serupa. Cuba tengok yang ni, sekarang yang ini dah serupa. 8x dan 3x serupa. 5y tolak y ini serupa dan tolak 9. Kenapa cikgu buat kotak-kotak? Supaya kita tak keliru dan tertinggal kiraan. Okey, 3x tambah 8x. Kini kita akan dapat 11x. 5y tolak y. 5 yoyo tolak 1 yoyo. Kita akan dapat bagi 4y lah, 4 yoyo. Tolak 9, tak ada operasi lagi. Tolak 9. Okey, dah selesai. Inilah jawapan dia. 11x tambah 4y tolak 9. Okey, B. Kita tengok soalan B pula. Diberi 12 12 MN tolak 4P Ok Kemudian tambah 6 tambah 7P Tolak 10 MN tambah P Tolak 2 salin semula soalan B ini Ok sama juga macam Kes yang pertama tadi yang pertama kita mestilah buang tanda kurungan ini dulu. Okey, tanda kurungan ni kita tak nak. Jadi, kita buang yang ni 12 MN mm, depan ni dah simbol positif, tak ada masalah kita salin je semula. Yang depan sekali ni tak ada masalah. Okey, kita tak perlu darabkan apa-apa sebab depan dia tak ada tetamu. Jadi ada tetamu positif. Positif dia tak mempengaruhi sangat. Dia mempengaruhinya kalau dia tanda negatif. Ah ha, itu penting. Baik, ni tanda positif kan? Positif darab 6, positif 6. Positif darab positif 7P, positif 7P. Yang ni, negatif darab 10MN, negatif 10MN. Negatif darab positif P, negatif darab positif. Tengok, beza tanda akan dapat negatif P. Negatif darab negatif. Sama tanda akan dapat positif 2. Okey. Sekarang dah tak ada tanda kurungan. Langkah kedua. Okey, cikgu cakap. Kumpulkan mana dia sebutan yang serupa. Untuk elak kita tertinggal atau keliru. Rajinkan diri buat tanda kotak-kotak begini. Sebab kamu baru belajar. Kalau dah mahi, aa, tak kisah. Okey ni penyelamat. Okey, sama dengan okay, kita kumpulkan 12 MN cari mana dia sebutan serupa dengan 12 MN. MN. Ada tak MN? Ada ni negatif 10 MN. Okey, kemudian P pula negatif 4 P. Jangan tinggal tanda ni eh sebab tu cikgu kotakkan tanda sekali dengan negatif. Jangan ambil empat P je salah. Ambil sekali dengan simbol. Sebab empat ni gandingan dia dengan negatif. Dia sebenarnya negatif empat darab P. Negatif empat P. Kemudian tolak P. Okey. Yang ada nombor saja tambah enam tambah dua. Tulis semula. Tambah dua. Jadi kita dah kumpul kat sini. Sebutan yang serupa. MN di sini. Dan juga P di sini. Dan akhirnya, malah di sini. Okey, kita selesaikan. 10 mn, 12 mn, tolak 10 mn. Kita akan dapat 2 mn. Tolak P, tolak P. Negatif 4, hutang RM4. Hutang lagi RM1. Negatif 5P. Kalau kita tak tahu nak kira, boleh guna kalkulator kamu abaikan yang huruf ini sebab dia sebutan serupa kamu hanya kira nombor tekan kalkulator negatif 4 tekan lagi negatif 1 sebab P ini bermaksud negatif 1P ok tekan negatif 4 tekan negatif 1 kita akan dapat negatif 5 dua-dua sebutan serupa kan P letakkan P yang ni 6 tambah 2 akan dapat 8 ok itu saja. Inilah jawapan dia dah selesai. Jadi, kat sini yang pertama buang tanda kurungan dulu. Okey, untuk buang kena buat operasi darab. Okey. Macam nilah. Cikgu buat ni mangkuk-mangkuk bentuk mangkuk ni. Buang tanda kurungan. Yang kedua, langkah kedua, kumpul sebutan serupa. Yang ni boleh salin dalam buku nota ok. Step dia ni. Kumpul sebutan serupa dan yang ketiga barulah kita selesaikan ataupun kira. Okey. Ni Tiga step ni kena ingat untuk operasi menambah dan menolak dua atau lebih ungkapan algebra. Tanda ni pun kamu kena ingat sebab kita nak kena nak hapuskan tanda kurungan. Ini operasi darab sebab tu kita kena gunakan pendaraban bagi integer positif negatif ni. Kalau beza tanda bermaksud positif. Kalau eh sorry, kalau tanda yang sama positif. Kalau tandanya berbeza itu adalah negatif. Okey? Boleh. Sebenarnya senang saja. Kalau kamu ikut step yang cikgu ajar. Okey? Itu saja untuk video cikgu yang ini. Nanti kamu boleh cuba buat latihan dalam modul. Cikgu akan terangkan lebih lanjut mana yang kena buat dalam telegram matematik. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum.